Okay, untuk seterusnya, untuk hari ini saya akan tunjukkan macam mana cara nak buat quiz online bersama student sewaktu kelas Teams. Langkah pertama, kita sebelum start kelas, kita identify, saya akan buat quiz menggunakan quizzes, quiz factorization, contoh. Okay, first, kita buka quizzes. Kita sekarang ni admin lah, sebab kita lecturer, kita cikgu. Kita buka quizzes, lepas tu kita dah identify soalan-soalan yang kita nak. Macam ni saya savekan quiz yang memang dah sedia ada. Saya edit, lepas tu saya akan bagi quiz ni kat student. Okay, langkah pertama, lepas kita dah edit quiz ni, sebelum kelas bermula kita dah edit, kita klik start live quiz. Klasik. And then kita generate continue. Okay, soalan saya nak bagi 5 soalan je. Macam nak buat pop quiz lah macam tu. So sekarang bila dia dah ada page yang ni, saya akan tunggu kelas start. Nanti saya akan share kat student. Okay, pergi dekat Teams. So sekarang dah waktu kelas. So saya akan meet now sama student lah. Contoh kalau kita ada kelas-kelas memang yang ada tu, kita join je lah. So meet now. Lepas tu, sekejap. Join. Kita perlu buat adalah lepas semua student dah join kelas kita ni, saya seorang je dalam meeting ni sebab nak buat example je kan. Lepas semua student dah join, kita share kita punya screen. Okay. Langkah pertama, kita tunjukkan dekat student macam mana cara, kalau student tu tak pernah buat quiz, kita tunjuk cara untuk join quiz lah. First step, pergi dekat Google, type quizzes. And then, join a game. Okay. Sebab kebanyakan pelajar yang belum ada laptop, dia memang akan online pakai handphone. So, kita kena bagi arahan berbeli lah. Selepas join quiz, nanti kita perlu enter code. So, lepas student dah masuk dalam quiz, kita boleh tunjukkan page ini untuk student ambil code tersebut. Kalau susah, kita boleh copy dan masukkan dekat dalam team chat. Nanti diorang dapatlah kodnya. Alright. After diorang dah log in, dah masuk ke quizzy, kita akan tunggu bilangan participant dekat sini ni sampai cukup lah. Kalau 20, participant ni akan 20. Contohnya, jap, saya cuba menjadi participant kepada diri saya sendirilah. 024 7047 047. Okay, apabila student dah nampak. So, apabila student dah masuk, just remind kat diorang lah, please use your real name sebab ini nanti kita boleh buat record ke dan sebagainya. So, kalau student kita ada 10, kat sini akan jadi 10 lah. Tapi dalam situasi sekarang ni, sebab memang saya nak buat contoh je, ada satu je lah studentnya, sebab saya lah student saya sendiri untuk contoh ni. Okay, tak apa, just as contoh. So, apabila kita dah cukup, contohlah sudah kita ada 30, kat sini akan jadi 30, kita start. After you click start, student dia akan nampak soalan dekat handphone masing-masing. So, dah tak ada masalah lah kalau misalnya dia nak terus jawab.
kan dah 30-30 student dah jawab. Okay, dah habis, dah dapat result. So, what we can do is actually kita boleh revise balik soalan-soalan. Kalau misalnya soalan tu ada 10, adalah 10 dan misalnya kita ada 30 student, kita boleh nampaklah soalan mana yang paling banyak student buat salah, soalan mana yang paling banyak student jawab betul. And then kita boleh review soalan ni satu-satu. Contoh, soalan ni semua orang betul. So, kita just review macam sekali lalu je. So, soalan yang paling banyak student salah, soalan yang ini. Contoh, sekejap. Mana tadi yang saya buat salah, okey. Bukannya saya salah. Saya tahu jawapan yang betul. Okey, nak juga pertahankan. Mana tadi? Okey, contohlah soalan ni ramai student salah. Kita bolehlah review kat sini. Ataupun kita buka pad ke ataupun whiteboard ke untuk kita terangkan kat student macam mana cara nak jawab dengan betul. So after kita dah habis review, semua, kita boleh exit. So and then we can continue our lesson lah macam biasa. So itulah cara kita nak buat quizzing sewaktu team class. Sama cuba.